Siapa yang ada terjumpa handphone Amira Rosli? Mira masuk tadi, Mira bawa handbag. So bila Mira dah turun daripada stage, Mama kata, Mira, where's your phone? Dia cakap, inside my bag. Dia kata, where? Dia cakap, I don't know, maybe I left in the car. Lepas tu Mama kata, no. Lepas tu dah, Mira dah berpeluh dah, tapi maintain ayu. Mama dah pergi terus, rupa-rupanya adik-adik Mira bawa kek semua. Tu Mira jadi macam sesebak jugalah kat situ. Happy birthday, Amira Rosli! Semoga panjang umur, rezeki dan sentiasa sukses. Sihat tu ada keluarga yang